KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda sekarang sedang menonton siaran kegemaran anda di Dek TV KPM dan nama saya Hanif Shan. Hari ini anda bersama saya sama-sama kita dalam slot sukses SPM 2022 dan Mata pelajaran yang kita akan belajar sama-sama hari ini sebenarnya sangat menarik iaitu reka bentuk grafik digital. Ha, mesti dia tak sabar-sabar nak belajar kan. Sebelum tu mesti kita nak kenal dengan guru penyampai kita. Kalau nak tahu siapa, jom sama-sama kita tonton profil beliau. Ya, sama-sama kita sudah pun tonton siapakah guru kita hari ini iaitu Cikgu Halim. Assalamualaikum Cikgu Halim. Waalaikumsalam Hanif. Cikgu nampak segak bergaya hari Terima ini kasi, Cikgu. Terima kasih Hanif. Kita juga Hanif. Terima kasih Cikgu. Cikgu, bersama kita hari ini kita ada juga juru bahasa isyarat iaitu Cikgu Zubaida. Assalamualaikum Cikgu Zubaida. Cikgu Zubaida, apa khabar hari ini? Oh, nampak begitu bersemangat Cikgu Zubaidah kita hari ini ya. Baiklah Cikgu Halim. Yeah. Sebenarnya kan saya rasa topik mata pelajaran kita hari ini sangat menarik iaitu reka bentuk grafik digital dan ramai murid yang minat ni tahu dan ada empat murid bersama kita hari ini. Ah ha, boleh saya dapatkan tolongan Cikgu Halim untuk memperkenalkan murid-murid kita dalam talian. Baiklah uh, saya perkenalkan yang pertama uh, Nurul Afifah binti Zulkifli. Afifah. Hai, Afifah. Okay, dan murid di Google Meet kita yang kedua ialah Nur Suhana binti Muhammad Aidil Azhar. Ha, yang mana Suhana? Boleh lambai. Dan murid kita yang ketiga, Radwa Natasha. Hai, Radwa. Dan murid kita yang keempat, Farha Adhana. Ha, itu dia, cikgu. Keempat-empat murid yeah. kita di atas talian. Dan begitu bersemangat saya rasa mereka nak belajar. Cikgu, boleh perkenalkan apakah topik kita hari ini? Uh, baiklah Hanif eh saya teruskan. Silakan. Okey, jadi uh, topik kita pada hari ini iaitu penghasilan karya grafik digital. Okey, uh, jadi saya akan kupaskan uh, topik identity corporate. Okey. Seterusnya kita nak uh, lihat apakah definisi identity corporate. Okey, murid murid Okey, masih ingat tak lagi apa yang kita belajar di dalam topik identity corporate? Uh, boleh kita uh, saya minta murid di Google Meet untuk memberikan uh, respon ha ah, silakan silakan uh, Afifah Afifah nak kena buka mic Afifah Identiti uh -uh. identity copyright ialah contohnya uh, cawan buku sampul surat pen Cendera hati perniagaan kepala surat. Okey, terima kasih Afifah. Okey, kita lihat ya eh, apakah definisi identiti korporat. Uh, Okey, murid, murid semua, identiti korporat ialah elemen visual yang dipilih bagi mewakili sesebuah syarikat secara menyeluruh. Okey, jadi dia ialah tanda pengenalan kepada jenama produk dan juga pengenalan bagi sesebuah syarikat ataupun organisasi. Uh, jadi identiti korporat juga boleh dikenali melalui logo, slogan syarikat atau rekaan label pembungkusan produk. seperti uh, gambar rajah yang uh, cikgu sertakan, okey, uh, penggunaan di cawan, okay. uh, di kepala surat, uh, kad perniagaan. Jadi kita lihat eh mereka menggunakan logo yang sama, identiti yang sama supaya mudah dikenali oleh audienlah. Okey, seterusnya okay, kita nak lihat pula apakah definisi uh, logo? Dalam identiti korporat, logo ialah tanda pengenalan identiti syarikat, klub dan persatuan atau organisasi yang direka bentuk agar mudah dikenali oleh audien. Uh, baiklah murid-murid uh, dan Hanif, ya, kita lihat eh, apakah yang ada di dalam sebuah logo. Jadi rekaan logo ini mestilah menunjukkan matlamat, konsep dan tema yang disasarkan oleh syarikat ataupun organisasi lah. Ha, rekan logo juga perlu di uh, untuk membezakan keunikan sesebuah syarikat uh, supaya mudah dikenali oleh audien. Dan amat penting dalam mengekalkan identiti korporat di mata audien menerusi logo, warna dan nama syarikat. Ha, contoh cikgu berikan di sini Didik TV KPM. Jadi apabila uh, audien melihat uh, logo ini, jadi mereka sudah tahu wow, oh, ini adalah Didik TV KPM. Okay, walaupun logo ni berada di tempat-tempat yang berbeza begitu juga ada syarikat-syarikat menggunakan warna yang sama mereka akan mengekalkan warna tersebut di mana-mana sama ada uh, pada bangunan syarikat, pada kenderaan syarikat, okey? Uh, jadi ini adalah uh, kepentingan logo dalam sebuah identiti syarikat lah. baik saya rasa sangat menarik tu cikgu maka warna itu seperti cikgu katakan boleh melambangkan identiti korporat dan kalau kita sebagai seorang uh, audiens di situ kita boleh kaitkan ya cikgu warna itu dengan oh saya ingat warna ni ialah syarikat ni seperti ya, itu ya cikgu betul lah ni ya sekarang ni kita boleh uh, lihat nah contohnya TV3 kita dah tahu warna uh, TV3 logo TV3 itu sendiri kan jadi di mana-mana kita jumpa kita dah uh, mengetahui oh ini adalah organisasi dan apakah produk dan perkhidmatan yang ditawarkan Baik, saya, saya setuju cikgu. Saya rasa itu sangat menarik. dan sekarang kita akan berehat sebentar. Saya pasti banyak lagi yang cikgu Halim akan kongsi. Pastikan anda jangan ke mana-mana. Terus bersama kami di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Hai semua, anda sedang menonton Sukses SPM 2022 di Didik TV KPM. Nama saya Hanif Sean dan hari ini kita sedang belajar mata pelajaran Reka Bentuk Grafik Digital. Topiknya begitu menarik iaitu identiti korporat. Ha penting tu kan. Bersama saya ialah Cikgu Halim. Cikgu Halim akan ceritakan lebih uh, lanjut mengenai identiti korporat ni, Cikgu eh. Baiklah, ni. Terima kasih. Silakan Cikgu. Okay, baik jadi kita nak lihat apakah kepentingan logo dalam sesebuah identiti korporat uh, okey mungkin kita boleh minta murid di Google Meet untuk memberi uh, sedikit pandangan okey silakan uh, radwa identiti korporat kepentingan logo ialah menarik perhatian audience Okey, terima kasih Radua. Okey, itu adalah salah satu kepentingan identiti korporat lah. Menarik perhatian. Tujuan logo memang untuk menarik perhatian audiens supaya audiens cepat ataupun mudah mengenal pasti apakah produk dan perkhidmatan yang ditawarkan oleh sesebuah organisasi lah. Kemudian kalau kita lihat eh di dalam slide cikgu ini, kepentingan yang seterusnya adalah memberi tanggapan awal, tanggapan yang positif kepada audiens yang melihat logo bagi identiti sebuah uh, organisasi. Kemudian ia juga, ianya juga asas kepada identiti ataupun jenama syarikat. Yeah? Uh, dan logo ini juga uh, lebih mudah diingati oleh audien lah. okay? dan untuk mengenali uh, produk dan perkhidmatan yang ditawarkan. Okay? jadi apabila uh, audien kita melihat kepada logo ini, uh, mereka tahu apakah keunikan yang ditawarkan oleh uh, sesebuah organisasi lah dan ianya sudah pasti dapat meyakinkan audiens dan dapat mengekalkan kesetiaan mereka. Okey, saya teruskan. Baiklah. Okey, uh, kepada jenis logo yang terdapat dalam identiti korporat. Terdapat tiga jenis logo iaitu pictorial marks, word marks dan combination. Baiklah, murid-murid. Okey, Uh, saya nak dapatkan pandangan daripada murid yang berada bersama kita di Google Meet. Silakan Afifah. Okey Afifah. Okey Afifah. Okay, Afifah lihat uh, rajah yang saya berikan di sebelah tu. Okey, logo PNB Permodalan Nasional Berhad. Itu logo jenis apa ya Afifah? Jenis logo word WordMarks. Word marks. Okey. Uh, baiklah, seterusnya uh, Farha Logo yang kedua Farha. Ya, saya rasa Farha sudah bercakap tapi kita tak dengar Farha dah buka mic. Ya. Vector ha. Malaysia, uh, okay, Malaysia menggunakan combination. Uh, jen, Okey, Vector Malaysia menggunakan logo jenis combination dan uh, logo yang terakhir uh, silakan uh, Radwa. Menggunakan pictorial mark pictorial mark. Okey, Radwa, kenapa kamu kelaskan logo yang ketiga itu ialah pictorial mark? Sebab dia menggunakan ikon saja. Ikon saja. Terima kasih Radwa, semua dah dapat menjawab dengan baik. Okey, baiklah eh. Pictorial marks adalah logo yang menggunakan ikon sahaja eh, ikon sahaja ataupun simbol dan word mark pula ialah Logo yang menggunakan font sahaja. Itu adalah uh, kata kuncinya. lah, Dan kombinasi uh, logo yang menggunakan kedua-duanya iaitu uh, ikon dan juga font. Okay, baiklah, kita beralih kepada soalan contoh uh, identiti korporat soalan bahagian A. Kita lihat soalan yang pertama. Jadual satu merupakan sebahagian pernyata pernyataan kepentingan logo dalam identiti korporat berdasarkan pernyataan tersebut tandakan right pada pernyataan yang betul dan pangkah pada yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Okey, pernyataan meyakinkan pelanggan, mengurangkan kos jualan produk, meningkatkan motivasi pekerja sesebuah syarikat, mengekalkan ingatan jenama perniagaan kepada pelanggan, memudahkan para pelanggan mengenali produk atau perkhidmatan. Jadi soalan ini membawa lima markah. Lah, ya. Hanif dan murid-murid. Ya, cikgu. jadi siapa yang nak cuba eh? menjawab? Silakan murid-murid di Google Meet. Murid-murid di rumah pun boleh menjawab. Cuba menjawab. Okey, murid di Google Meet. Okey, silakan Suhana. Apakah jawapan Suhana? Meyakinkan pelanggan adalah betul. Mengurangkan kos jualan produk adalah salah. Meningkatkan motivasi pekerja sesebuah syarikat salah mengekalkan ingatan jenama peniaga kepada pelanggan betul memudahkan para pelanggan mengenali produk atau perkhidmatan betul dengan okay, yakin okay, ini adalah jawapan Thera. Suhana baiklah kita semak jawapan Suhana adakah Suhana dapat menjawab dengan betul okey baiklah eh okey kita lihat kepada jawapan meyakinkan pelanggan okey betul okey mengurangkan kos jualan produk salah Okey, uh, kita tahu bahawa logo tidak dapat mengurangkan kos jualan produk lagi. Okay. Uh, kemudian meningkatkan motivasi pekerja sesebuah syarikat. Ini lebih bersifat kepada individu itu sendiri. Okey, salah. Mengekalkan ingatan jenama perniagaan kepada pelanggan. Betul. Memudahkan para pelanggan mengenali produk atau perkhidmatan. Okey, kita dah bincang tadi dah apakah kepentingan logo. Jadi Suhana dapat menjawab dengan baik. Tahniah Suhana. Uh, kamu mendapat lima markah. Manakah penuh ya eh, untuk soalan okay. di sana? Kita pergi ke soalan yang berikutnya. Okey, soalan yang kedua, berikut merupakan jadual penyataan berkaitan logo sebagai identiti korporat. Tuliskan betul bagi penyataan yang benar dan salah bagi penyataan yang tidak tepat pada ruang jawapan. Penyataan, tanggapan awal, simbol kemegahan, mudah diingati, menjamin kesetiaan pengguna. Soalan ini empat markah. Okey, silakan. Uh, siapa yang ingin menjawab soalan ini? Ya, siapa yang ingin Ah, Okey, silakan Radua. Tanggapan awal betul. Simbol kemegahan salah. Mudah diingati betul. Menjamin kesetiaan pengguna betul. Okey, hmm. kita semak jawapan Radua, eh, yang Radua berikan tadi. Kita lihat. Kita tengok yang mana yang betul. Ah. Okey, kita lihat eh. Jawapan radua semuanya betul eh. Tanggapan awal adalah betul simbol kemegahan salah. Ini adalah uh, kurang tepatlah penyataan yang kurang tepat. Mudah diingati betul, menjamin kesetiaan pengguna itu juga betul untuk fungsi sebuah logo eh? dalam identiti kor korporat. Baiklah kita pergi ke soalan yang berikutnya. Okey, soalan yang ketiga, jadual dua menunjukkan jenis-jenis logo. A, pictorial mark, B, word mark C combination. Okey. Berdasarkan jadual dua, padankan logo dan jenis logo yang sesuai dengan menulis A, B dan C pada ruang jawapan. Satu contoh jawapan telah diberikan iaitu jawapan B. Ha, P dan B itu telah diberikan. Okey, baiklah murid-murid. Okey, kamu semua boleh mula uh, cuba menjawab. Okey, siapa murid-murid di Google Meet yang ingin menjawab um, soalan ini? Okey, Farha. Silakan Farha. Farha, saya rasa mic Farha sekali lagi. Minta maaf. Dia <laughs> yakin tu cukup nak cepat yeah, jawab. Yeah, bagus. Ikon <laughs> pertama A, ikon kedua C dan ikon ketiga B. Okey, kita semak jawapan uh, Farha tadi ya. Okey. Jadi ikon yang pertama ialah A. Okey, ikon kedua dah diberikan, ikon yang ketiga C dan ikon yang terakhir ialah B. Okey, baiklah Radwa. Uh, mengapakah uh, ikon yang pertama itu A pictorial mark? Uh, kerana dia menggunakan ikon gambar saja gunakan gambar saja ikon saja ya baiklah gambar ha, panda beruang panda saja oh. di sana cikgu ya betul ini logo world wildlife fund lah ya, okey baiklah WF. okay seterusnya terus uh, lihat jawapan c untuk combination kenapa logo myk itu ialah uh, jenisnya combination sebab dia sebab dia gabungkan dengan ikon dengan font Okey bagus bagus ya. Tahniahlah kerana murid-murid dapat menjawab dengan baik. Maksudnya mereka faham dan dapat membezakan antara jenis-jenis logo iaitu pictorial mark, word mark dan juga combination ya. Ini. Ya, cikgu saya ingin tanya. Uh, kalau logo yang jenis pictorial mark tu yeah. seperti yang telah dijelaskan menggunakan ikon ya cikgu. Yeah, Kata betul. kuncilah ikon kalau ditukar dengan perkataan seperti menggunakan gambar adakah itu tepat atau kurang tepat cikgu? Uh, sekiranya menggunakan gambar, gambar itu divektorkan ataupun dijadikan art, okey, pun boleh digunakan. Okey, tapi gambar foto tidak uh, jaranglah digunakan untuk sesebuah logo lah, <laughs> untuk pictorial lah, betul. untuk mewakili pictorial mark. Mungkin susah dikenali cikgu ya, kalau betul. guna gambar yang sebenar eh. <laughs> ya, betul. Dan jika kena word mark pula cikgu katakan kita menggunakan font ya. dan saya pasti jenis font itu juga boleh melambangkan identiti korporat ...entiti organisasi tersebut ya? Ya betul Hanif kerana uh, font ini memainkan peranan yang penting. Jadi pemilihan font yang tepat semasa kita mereka bentuk logo... ...adalah sangat penting uh, supaya mudah dikenali, mudah diingati. Itu antara Baik. perkara yang penting semasa kita mereka bentuk logo. Hmm, sebab saya rasa sangat unik juga seperti kita perhatikan di slide... Ya. ...ada My Care dan juga Magic dan... Uh, yang saya nampak huruf yang sama di sana seperti M dan M untuk my care uh, mungkin lebih lembut di sana dan magic nampak lebih tajam di sana cikgu so inilah penggunaan font untuk melambangkan identiti korporat di sana ya yeah. nanti Hanif kita akan kupas apakah proses dalam pengolahan idea semasa mereka bentuk logo Baik, saya rasa sangat menarik dan kita akan berehat sebentar sekarang ya. Kita sekarang sebenarnya sedang belajar mata pelajaran reka bentuk grafik digital saya rasa sangat menarik mengenai identiti korporat tapi kita akan berehat sebentar. Pastikan anda terus bersama kami di Sukses SPM 2022 Direk TV KPM. Di Direk TV KPM Didik TV KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda sekarang menonton Didik TV KPM dan sekarang kita sedang dalam slot Sukses SPM 2022. Mata pelajaran yang sama-sama kita kupas hari ini ialah reka bentuk grafik digital. Topiknya identiti korporat. Ha begitu menarik kan bersama saya ialah Cikgu Halim. Cikgu Halim saya rasa ini topik yang sangat menarik dan sekarang kita akan masuk dengan lebih lanjut mengenai penghasilan reka bentuk logo. Ya cikgu. Cik? Ya. Baik, Cik. saya teruskan Hani ya. Silakan cikgu. Okey, baiklah murid-murid semua. Okey, kita lihat eh proses pengolahan idea. Okey, untuk membina ataupun mereka bentuk sebuah logo uh, bagi identiti korporat, kita perlulah melalui proses pengolahan idea eh. Okey, jadi proses yang pertama ialah kajian lapangan. Apa yang kita lakukan semasa kajian lapangan? Okay, Sohana boleh berikan jawapan apa yang kita lakukan semasa kajian lapangan, Sohana? Yang pertama kita perlu tentukan matlamat. Yang kedua dapatkan contoh-contoh. Yang ketiga sumber inspirasi seperti subjek matter. Yang keempat ringkas mudah diingati dan menonjol. Baiklah, Sohana. Subjek matter tu boleh berikan contoh tak? Bagaimana subjek matter? Yang dikatakan subjek matter. Eh minta maaf Suana so, tak tak dengar suara. Subjek matter, contohnya membuat uh, lakaran-lakaran kecil ke, kasar atau komprehensif. Okey, baiklah Suana, terima kasih Suana eh kerana memberikan respon. Baiklah kita lihat eh apa yang berlaku semasa kajian lapangan eh. Jadi apabila kita diminta untuk uh, mereka bentuk sebuah logo bagi uh, sebuah identiti korporat a uh, okey, baiklah kita mestilah menentukan matlamat. Biasanya matlamat ni uh, kita ...perolehi okay, maklumat ini daripada organisasi yang meminta kita mereka bentuk logo mereka lah. Okay, kemudian dapatkan contoh-contoh lah kita mestilah melihat contoh-contoh uh, yang sedia ada sebagai uh, sumber ilham kita dan kita juga mesti lah uh, mencari apakah subjek matter yang kita uh, hendak gunakan sebagai idea yang asas lah. Contohnya lah syarikat uh, pembuatan perabot ya, ini eh, dan murid-murid. Ya, kita menggunakan uh, katakan kita ambil ilham daripada kerusi ataupun daripada sofa. Ini adalah subjek meta kita lah. Jadi kita olah daripada subjek meta ini untuk menjadi logo yang lebih menarik lah. Kemudian uh, kita mesti uh, menjadikan mereka bentuk logo itu dengan lebih ringkas, mudah diingati dan mestilah menonjol. Baiklah. Jadi langkah yang kedua, proses yang kedua ialah lakaran kecil. Apabila kita dah uh, buat kajian lapangan kita terus kepada lakaran kecil daripada kita punya idea tadi, inspirasi, sumber ilham tadi iaitu subject matter kita. Kita buat lakaran-lakaran kecil. Okey, seperti dalam rajah yang saya berikan contoh di hadapan uh, di dalam slide eh. Okey, kemudian kita lihat kepada lakaran kasar eh. Uh, proses yang berikutnya ialah lakaran kasar. Setelah kita menghasilkan lakaran kecil Mungkin ada beberapa lakaran kecil. Di dalam contoh itu, saya berikan enam lakaran kecil. Jadi, kita pilih uh, satu lakaran yang kita rasakan terbaik dan memberi impak yang uh, tinggilah kepada audiens. Okey, contohnya Jaya Bakti, uh, bakery yang kita pilih itulah dengan uh, kita punya subjek matter gambar roti lah, roti. Okey. Uh, kemudian daripada lakaran kasar ni kita buat dengan saiz yang lebih besar ya, ni dan murid-murid semua. Okey dalam saiz yang lebih besar uh, menyerupai saiz sebenarlah. Okey. Kemudian akhir sekali kita akan melakukan lakaran komprehensif. Okey, lakaran komprehensif ni maksudnya kita detailkan. Okey, daripada segi uh, jenis font-nya, bentuk font-nya, okey, segi warna yang kita nak gunakan, okey, uh, dan ianya lebih jelas dan menyerupai hasil sebenarlah. Okey. Baik, inilah uh, proses pengolahan idea yang berlaku semasa kita mereka bentuk logo eh, untuk sesebuah identiti korporat. Baiklah, kita lihat uh, soalan contoh uh, bagi tajuk ini. Okey, soalan yang keempat. Raja 3B menunjukkan logo yang dihasilkan melalui proses pengolahan idea menggunakan sumber ilham atau subjek matter pada Raja 3A. Berikut merupakan langkah proses pengolahan idea yang tidak mengikut urutan. A lakaran lengkap cantik deko berserta dengan teks dan warna B lakaran-lakaran kecil objek rajah 3A C menjalankan kajian berkaitan dengan subjek mata D salinan imej rajah 3A yang asal dalam bentuk kasar yang lebih jelas Susun langkah kerja proses pengolahan idea mengikut urutan yang betul dengan menulis A B C dan D pada ruang yang disediakan jadi, ini berbalik kepada uh, topik yang kita bincangkan sebelum ini tadi. Eh? Proses pengolahan idea. Jadi, pelajar perlu menyusun langkah satu hingga langkah empat. Uh, soalan ini membawa empat markah. Lah. Jadi, kena perhatikan betul-betul rajah yang diberikan iaitu rajah 3A, subject matter. Dan hasilnya ialah rajah 3B, cantik, Okey, Baiklah, murid-murid. Uh, saya nak minta murid-murid di Google Meet uh, cuba menjawab. Siapa yang nak cuba jawab? Siapa nak cuba dapat markah penolong? Okey Nurul Afifah. Silakan Hafifa. Ha. Mmm langkah satu, C, langkah kedua B, langkah ketiga D dan langkah keempat A. Okey, baiklah. C, C B D A. Eh. C B D A. Eh? Okey, kita tengok okay. jawapan juga eh. Baik, kita semak jawapan Afifah. Ah. Okey, bagus Afifah Tania eh kerana Afifah dapat menjawab dengan baik. Jadi saya ulaslah tentang jawapan yang diberikan oleh Afifah ya. Okey, langkah yang pertama C, menjalankan kajian berkaitan dengan subjek matter. Ini adalah kajian lapangan eh dalam proses pengolahan idea dikenali sebagai kajian lapangan. Okey, yang kedua, langkah kedua ialah B, lakaran, lakaran kecil objek. Okey, uh, ianya dikenali sebagai lakaran kecil eh dalam proses pengolahan idea dan langkah ketiga D salinan imej rajah 3A yang asal dalam bentuk kasar yang lebih jelas. Okey, jadi langkah ketiga ini ialah lakaran merujuk kepada lakaran kasar, ya. Yeah. Okey, seterusnya langkah keempat ialah A lakaran lengkap cantik dekor beserta dengan teks dan warna. Ini merujuk kepada lakaran komprehensif. Okey, dah murid-murid semua. Saya perhatikan pada rajah 3B daripada rajah 3A itu, yeah. walaupun kita ada sumber inspirasi seperti kerusi tersebut, tapi dalam logo sebenar kita boleh olah dia dengan lebih kreatif. Cikgu. Yeah, daripada kerusi betul. yang seperti itu saja, tiba-tiba ada seperti ada telinga di atas sana, bentuk, warna dia. Ya, yeah, yeah. uh, sebab itulah kita perlu melalui proses yang kedua iaitu lakaran-lakaran kecil ini di situlah kita mengolah pelbagai bentuk idea untuk mereka bentuk logo ya Ini daripada subjek matter yang asal. Baik, okay. Sangat Baik. menarik juga di situ. Okay. Eh? Baiklah ni ya. Okay kita terus kepada soalan yang berikutnya. Okay berikut ialah jenis logo. Okay berbalik kepada jenis logo ya. Eh. Uh, pictorial marks, word marks, combination. Padankan jenis logo dengan pernyataan tentang logo yang betul dengan menulis pada ruang jawapan. Penyataannya logo yang menggabungkan penggunaan ikon atau gambar dan fon. Yang kedua, logo yang menggunakan ikon atau gambar sebagai lambang atau tanda pengenalan syarikat dan yang ketiga logo yang menggunakan fon sebagai lambang atau tanda pengenalan syarikat. Jadi soalan ini tiga markah eh. Jadi boleh-boleh di Google Meet siapa yang uh, ingin cuba menjawab? Okey, Farha silakan Farha. Logo yang menggabungkan pengguna ikon atau gambar dan font ialah combination. Combination. Logo yang menggunakan ikon atau gambar sebagai lambang atau tanda pengenalan syarikat ialah pictorial mark. Logo yang menggunakan font sebagai lambang atau tanda pengenalan syarikat ialah word mark. Okey, berbalik kepada jenis logo tadi eh, kita semak jawapan Farha. Okey, yang pertama ialah combination. Okey, sama seperti jawapan Farha. Yang kedua ialah pictorial mark. Dan yang ketiga ialah wordmarks. Jadi bila mereka murid mula tahu akan kata kunci bagi jenis-jenis logo ini tak tiada masalah hanya untuk menjawab soalan ini mereka dapat menjawab dengan mudahlah soalan ini. Logo yang menggabungkan penggunaan ikon atau gambar dan fon, okay, itu adalah combination lah. Dan yang menggunakan ikon sahaja, pictorial mark, dan yang menggunakan fon sahaja, wordmarks. Jadi sangat mudahlah untuk menjawab Eh? Itu, ya, okay. itu kata kunci seperti yang cikgu uh, katakan. Ya, ya, kalau betul. gabungan ikon, gambar dan atau gambar dan font ialah kombinasi. Yeah. Ikon atau gambar pictorial marks picture gambar ya yeah, word marks word perkataan iaitu menggunakan font saja je yeah, betul ya yeah, ni baik saya okay. rasa mudah ni ramai oh yang boleh jawab ni okay. dapat mereka penuh ni cikgu uh, boleh dia praktikan di luar apabila kita uh, berjalan di luar kita lihat pelbagai jenis logo kan Okay, so boleh uh, cuba menjawab ke men mengklaskan jenis-jenis logo inilah baik saya okay. suka tu juga aplikasi ilmu dalam kehidupan seharian yeah, kita ya betul ya anip, yeah. baik. Okay, baiklah saya pergi ke soalan yang berikutnya Okey, soalan yang keenam. Raja Empat merupakan logo sebuah syarikat penerbitan. Okey, kita lihat Raja Empat. Berdasarkan Raja Empat, padankan alatan yang sesuai digunakan dengan menulis A, B, C dan D pada ruang jawapan. Okey, jadi murid-murid, lihat Raja Empat, eh, pena pintar. Pakar penerbitan anda. Ya? Okey, kita lihat kepada Raja Empat. Okey, perhatikan. Kemudian lihat kepada alatan. Eh? Okey, alatan yang pertama, kedua, ketiga dan keempat. Okey, silakan Radwa jawab soalan ini. Alatan pertama C, alatan kedua A, alatan ketiga B, alatan keempat D. Okey, dia uh, lihat ha? jawapan kepada uh, soalan ini, kita semak jawapan Radwa tadi. Yang pertama C. Okey, C itu merupakan rectangular uh, tool lah, uh, rectangular tool. Okey, kita lihat eh sebenarnya ada penggunaan kotak berwarna putih di bahagian inilah. Okey, kemudian yang kedua tu ialah line tool. Alatan yang kedua ialah line tool digunakan di bahagian A. Okey, dan yang ketiga ialah text tool digunakan untuk menulis perkataan pena pintar dan pakar penerbitan anda. Dan alatan yang keempat ialah uh, ellipse tool digunakan untuk menghasilkan bulatan di bahagian D lah, bulatan yang besar. Okey, tanya kerana murid-murid kita dapat menjawab dengan baik. Okey. Baik, cikgu saya ini adalah alatan-alatan yang boleh Uh, digunakan untuk menghasilkan logo ni cikgu Betul, pada ya. pada aplikasi tertentu di komputer mereka. Ya, yeah, di dalam yang tertentu ya. Ini. Baik. Ya. Saya rasa sangat menarik dia bolehlah kita guna dan saya rasa banyak macam-macam yang boleh diterokai cikgu dalam aplikasi ni cikgu untuk di, untuk menghasilkan satu logo yang begitu menarik. Narik kreatif daripada sumber inspirasi atau subjek matter. Ya, yeah, betul. Yeah. Ya. Baik, kita akan berehat sebentar. Uh, tapi pastikan anda jangan ke mana-mana. Mesti nak belajar lagi. Ingin menjadi seorang murid yang cemerlang dalam SPM. Maka terus bersama kami di Sukses SPM 2022, Didik TV KPM. Didik TV KPM. Bilik TV KPM Hai semua, anda sedang menonton sukses SPM 2022 di Didik TV KPM. Kita sedang belajar mata pelajaran yang saya rasa sangat menarik. Begitu kreatif ya, iaitu reka bentuk grafik digital. Bersama saya ialah Cikgu Halim sebagai Baik. Cikgu penyampai hari ini. Cikgu, kita sedang bincangkan topik identiti korporat. Ya, betul Hanif. Ya, menarik betul Cikgu. Apa lagi yang Cikgu ingin kongsi dalam segmen ini? Baik, saya teruskan Hanif. Silakan Cikgu. Okey, kita akan lihat eh langkah penghasilan logo menggunakan perisian. Uh, tadi kita uh, dah melalui proses pengolahan idea ya. Kanik eh. Kita yeah, belum so. belum lagi melibatkan perisian. Jadi kali ni kita dah uh, melibatkan perisian lah, untuk menghasilkan logo sebab sekarang ni eh uh, sekiranya kita nak menghasilkan identiti korporat memang kita memerlukan sebuah perisian. Okey, kita nak digitalkan uh, reka bentuk yang kita hasilkan tadi secara kasarlah di atas kertas. Okey, baiklah eh. Langkah yang pertama, kita imbas lakaran komprehensif. Masih ingat eh? proses pengolahan idea tadi? Jadi langkah yang keempat kita tadi ialah uh, lakaran komprehensif. Lakaran komprehensif. Okay. Langkah yang pertama ialah kajian lah lapangan. Kajian yang lapangan kedua, lakaran kecil. Ya, betul. Lah Kemudian yang ketiga, lakaran kasar. Saya kena mata baru boleh ingat. <laughs> yang ketiga, lakaran kasar. Yang keempat, lakaran komprehensif di mana kita le masukkan warna perincian kepada hasil karya kita tadi cakap. Betul lah ni okey baguslah Hanif ni kalau jadi anak murid saya. Thank okay. you. Baiklah eh. Jadi Aniq selepas itu kita akan masuk kepada uh, penghasilan logo menggunakan perisian ya. Eh. Uh, jadi yang pertama mengimbaskan lakaran komprehensif tadi kita imbas balik kemudian kita menentukan perisian grafik. Okey perisian apa yang kita nak gunakan? Ada banyak perisian di pasaran kita uh, boleh uh, tentukan perisian yang paling sesuai untuk kita gunakan. Uh, tentulah perisian yang uh, kita mahir. Uh, jadi lebih senang kita untuk uh, mereka bentuk uh, ataupun mendigitalkan kita punya mereka bentuk logo tadi. Okey, kemudian membuat tetapan saiz logo. Ini penting ya. Uh, jadi kita contohnya kita nak buat cetakan uh, saiz yang bagaimana. Jadi kita tentukan semasa kita uh, menghasilkan okey di dalam perisian. Kita tentukan saiz yang sesuai. Okey. Baiklah, kemudian kita membuat tetapan jenis tulisan saiz dan warna font yang kita nak gunakan. Okey, apakah okey, apakah jenis uh, tulisan yang kita nak gunakan? Uh, okey, apakah warna yang sesuai? Okey, dan juga uh, mestilah mengikut matlamat dan tema yang kita telah tetapkan di awal tadilah. Okey, dan akhir sekali jangan lupa kita mesti simpan hasil karya kita. Okey ha? ya, jangan tak simpan. Kalau tak simpan nanti ada ha, lah murid muda-muda yang cakap, "Cikgu, okeylah kan saya hilang." Uh... Okey, dah buat penat-penat kan, hilang. Okey. Kan? Jadi, jadi tak sempat nak save jadi, okay, oh. ah, jadi kita selalu ingatkan kita mesti, uh, pertama sekali kita mestilah uh, sediakan fail itu awal-awallah uh, save kan Saya okay, setuju, okay. jadi berdasarkan rekaan logo yang dihasilkan identiti korporat syarikat lebih mudah dikenali oleh audien menerusi kad perniagaan kepala surat sampul surat dan pembungkusan produk okay jadi kita dah lihat eh dalam kehidupan kita seharian contohnya kita mendapat surat daripada bank jadi Uh, bila kita terima sampul surat tu kita dah tahu okey oh ini daripada bank betul mm. tak ni betul alhamdulillah dividen anda besar tahun ni ya ada juga sampul surat uh, okey uh, memberi logo katakan Kementerian Pelajaran Malaysia uh, logo urusan seri paduka baginda jadi kita dah tahu ini merujuk kepada identiti korporat sesuatu organisasi baiklah seterusnya kita akan lihat eh contoh uh, soalan bagi bahagian inilah okey yang pertama Rajah 12A menunjukkan satu proses pengolahan idea reka bentuk grafik jenis logo produk makanan berasaskan buah strawberry. Rajah 12B adalah hasil akhir logo mengikut sumber ilham subject matter. Okey kita lihat rajah 12A dan juga rajah 12B. Okey nyatakan eh soalan A nyatakan empat langkah pengolahan idea penghasilan rekaan logo seperti rajah 12 b, empat markah. Jadi murid-murid, okay, uh, lihat kata kunci. Empat eh, langkah pengolahan idea untuk menjawab soalan ini. Saya rasa murid-murid boleh uh, menjawab lah. Jadi soalan di bahagian ini biasanya hanya uh, kita ada uh, pecahan lah, uh, uh, mungkin pecahan a dan b lah, ataupun mungkin lebih daripada itu. Harus dalam turutan yang betul ke cikgu? Empat langkah pengurangan ya, idea ini? Ya, sepatutnya murid uh, dapat menyenaraikan mengikut urutan lah, uh, lebih okay. baik. Lah. Baiklah, kita lihat eh, soalan uh, 1B. Okey, Soalan 1B meminta uh, murid berdasarkan Raja 12B, bina lakaran kasar logo kombinasi, eh, kombinasi logo yang sesuai dan menepati tema. Okey, kita pergi uh, semula kepada soalan 1A tadi dan saya persilakan murid-murid uh, di Google Meet untuk uh, cuba menjawab. Siapa yang nak cuba jawab? Uh, Suhana ya cikgu? Ya, yeah, Suhana. Silakan Suhana. Yang pertama, perlu membuat kajian lapangan. Gajian yang kedua, lapangan. perlu membuat lakaran kecil. Yang ketiga, perlu membuat lakaran kasar. Dan yang keempat, perlu membuat lakaran komprehensif. Okey. Hmm. Tadi abang Ani dah ulang kan. Okey proses pengenalan <laughs> idea. Okey. Uh, jadi nampaknya mudah untuk diingati. Kita semak eh. Okey kita semak jawapan Suhana. Okey. Okey Suhana dapat menjawab dengan baiklah. Okey kalau di dalam taksiran insya-Allah dapat uh, markah yang baik juga. Okey kajian lapangan, lakaran kecil, lakaran kasar dan lakaran komprehensif. Okey kita pergi kepada soalan uh, 1B. Okey lakaran kasar okay murid uri uh, di Google Meet dan juga di rumah okay boleh cuba buat lakaran okey cikgu berikan satu minit okey semua Satu Cik. minit sambil tu saya ingin berbual dengan cikgu Halim sedikit cikgu yeah, kerana saya perhatikan logo ini sebab ditunjuknya buah strawberry kalau saya cikgu yeah, betul, saya Anil. kalau saya nak logo ni saya rasa saya akan ada sebuah syarikat atau kedai yang saya buka di Cameron Highlands wow. mungkin <laughs> mungkin saya boleh jual jus strawberry Ataupun yeah. kita buat apa tu? Strawberry, eh, strawberry pula minta maaf. Strawberry celup coklat dia juga. Ya, yeah, betul. Uh. Yeah, ni, eh. Jadi sebenarnya soalan ini memberi kebebasan kepada murid-murid kita untuk melakar logo mereka tetapi uh, subjek matter telah diberikan iaitu buah strawberry. Buah untuk strawberry. menghasilkan produk, mak maksudnya produk makanan lah. Uh, reka bentuk logo yang sesuai dengan identiti syarikat iaitu produk makanan, pengeluaran produk makanan. Betul, ketiga Okay, Okey, boleh boleh. Dah uh, dah sedia untuk menunjukkan logo masing-masing? Okey, ah. silakan tunjukkan lakaran kasar uh, kamu. kita tengok. Cuba Hai. angkat di kamera. Eh, <laughs> uh, Suhana boleh tinggi sikit Suhana? Ah, oh, menarik. Okey, tinggi sikit je lagi Suhana, minta maaf. Ah itu dia. Baik cikgu, apa pendapat cikgu mengenai lakaran kasar mereka? Okey, alhamdulillah. Saya rasa uh, lakaran kasar murid-murid ini dapat membuat lakaran yang baiklah. Okey, contohnya su uh, suana, strawberry, uh, suana boleh angkat tinggi sikit suana. Okey, strawberry chocolate. ini antara produk lah betul lah. Okey. Uh, kemudian uh, radua Uh, coco strawberry okey uh, okay, mungkin uh, produk baru juga coklat ni okey strawberry Organic, okey uh, ini Farha dan juga fresh strawberries okey oleh Afifa uh, alhamdulillah eh saya rasa murid dapat menjawab dengan baiklah eh soalan lakaran kasar ini jadi kita lihat uh, contoh yang saya berikan, okey gc berry okey jadi kita nak lihat kriteria pemarkahan bagi soalan uh, sebegini Okey, yang pertama menepati jenis logo satu markah, menepati tema satu markah. Okey, guna semula imej yang diberikan satu markah, memasukkan teks satu markah, estetika satu markah dan creativity satu markah. Okey, baiklah murid-murid ya. -murid, eh. Tanya kerana murid-murid semua dapat menjawab melaka dengan baik. Okey, cikgu pergi ke soalan yang berikutnya. Okey anda diminta untuk menghasilkan reka bentuk logo bagi sebuah syarikat yang baru ditubuhkan. Jadual tujuh merupakan maklumat dan imej yang perlu dimasukkan pada logo berkenaan. Ha, lihat jadual tujuh. Eh. Nama syarikat Kuali Panas Catering. Imej, okay, gambar kuali dan juga gambar api. Tema warna panas. Okay. Dasarkan jadual tujuh, terangkan dua fungsi logo pada sesebuah perniagaan. Baiklah, kita jawab dulu soalan bahagian A ini. Eh, dua fungsi logo pada sebuah perniagaan. Kita dah bincangkan di bahagian awal tadi. ya. Sudah, cikgu. Okey, baiklah. siapa yang nak cuba? Boleh-boleh di Google Meet, silakan. Mungkin Afifah? Okey, baiklah Afifa. Afifah. Semua nak cuba, cikgu. Ah, semua nak cuba. Silakan Soalan satu ke jawapan? Kita dengar. Logo digunakan untuk menarik perhatian audiens. yang kedua, sebagai identiti visual uh, yang ringkas dan mudah diingati. Okey, baiklah. Sebenarnya kalau kita uh, ditanya tentang fungsi logo ni ada banyak sebab saya dah jelaskan tadi. Mungkin lebih daripada 8 fungsi yang bersesuaian boleh uh, murid nyatakan. Jadi kita lihat uh, semak jawapan uh, Afifah tadi. Okey, logo digunakan untuk menarik perhatian audiens. Itu adalah kepentingan logo antara kepentingan yang utamalah sebuah logo. Jadi logo juga sebagai identiti visual yang ringkas dan mudah diingati oleh audiens. Okey, dia mesti menarik pandangan eh, uh, mata pengguna lah. Okey. Dan seterusnya kita beralih kepada soalan B. Okey, lakar dan warnakan logo tersebut. Okey, Hanif. sekiranya diberikan soalan lakar dan warnakan logo tersebut. Ini maksudnya proses yang keberapa ya, Hanif? Kalau lakar dan warna sepatutnya proses keempat cikgu, ya, juga lakaran komprehensif. betul. kita ]lah sudah masukkan ya. warna di situ. Okey, baik adik. Okey, kita bagi boleh uh, uh, di Google Meet uh, untuk uh, masing-masing lakaran mereka. Okey, silakan satu minit. Eh, silakan cikgu seperti yang cikgu ya. katakan tadi, fungsi logo cikgu antaranya um untuk audiens mengenali syarikat tersebut ya. Betul, yang ini. lain juga saya ingat seperti untuk mendapatkan kesetiaan audiens kepada produk atau perkhidmatan Betul, yang Hanip. dibekalkan syarikat tersebut ya. eh contohnya sekiranya Han Hanif ingin uh, Hanif membawa kenderaan dan ingin mengisi petrol kenderaan ya, cik jadi cik. mungkin Hanif setia kepada sesuatu jenama lah kepada sesuatu jenama ya, dan bila melihat logo uh, barulah Hanif pergi ke stesen uh, Pietro tersebut, betul saya tak? Ya, saya <laughs> setia kepada jenama tersebut. Ha. Um, kerana mungkin itu satu kebiasaan ya. juga dan mungkin kemudahan kerana berada di tempat yang saya ingin, uh, pergilah destinasi saya juga. Eh. Ya, baik. Betul, Hanifah. Ya. Okey, kita lihat uh, jawapan murid di Google Meet. Silakan uh, semua murid uh, tunjukkan lakaran anda, lakaran komprehensif anda Ha. Okey, kita okay. lihat eh. ada pelbagai lakaran Hanif. Eh. jadi soalan ini lebih terbuka dan memberikan murid kebebasan untuk menonjolkan kreativiti mereka. Lah. Kuali panas scattering, okay, ada gambar kuali simboliknya. Okey, ini semua adalah logo jenis com combination. Betul tak Hanif? Saya setuju cakap. Okey, baiklah. Okey. jadi saya rasa lakaran uh, komprehensi murid-murid ini sangat baguslah. Uh, jadi kita semak kepada jawapan yang uh, contoh yang saya berikan. Baik. Okey, baiklah. Okey. Uh, lakar dan warnakan logo tersebut. Jadi ini antara contoh yang saya berikan lah. Okay. Uh, Okey. ada gambar kuali di situ, ada gambar api dan ada perkataan ataupun teks kuali panas catering. Okey. Jadi kriteria permakaannya mestilah menepati tema atau menepati jenis logo yang kita nak iaitu kombinasi satu markah menepati tema satu markah menggunakan semula imej yang diberikan satu markah, memasukkan teks satu markah, okey, estetika satu markah dan juga kreativiti satu markah lah. Ha, jadi ini uh, bagaimana permarkahan diberikan dalam pentaksiran ya ni ya. 6 hmm. markah begitu mudah untuk murid mendapatkan 6 markah lah. saya rasa ramai murid boleh dapat markah penuh di sini cikgu. Kita boleh gunakan uh, tidak ada had Kreativiti yeah. kita di betul, sini, betul, ya. betul Hanif. ya. Baik Cikgu, okay. kita pun sudah sampai hampir ke hujung ni Cikgu. Jika yeah. kita boleh imbas kembali apa yang telah kita belajar sama-sama dalam topik identiti korporat hari ini. Baiklah Hanif. Okay kita imbas. Okay, sebenarnya uh, identiti korporat merupakan satu daripada elemen yang sangat penting lah yang perlu diasaskan dengan menekankan aspek kandungan, nilai estetik dan bermakna. Itu memang sangat penting kepada sebuah organisasi ya. Jadi identiti korporat juga mestilah menarik dan berkesan akan menjadikan suatu rekaan itu mudah diingati dan dapat mengekalkan kesetiaan audien kita. Okey, baiklah. Uh, cikgu rasa selesai kita kupas uh, topik identiti korporat ini. Semoga semua murid uh, berjaya lah bertekad cemerlang eh, supaya kamu mendapat markah yang baik dalam petaksiran. Lah. Okey, terima kasih. Baik, cikgu, saya rasa ini sangat menarik. Ya. Seperti yang cikgu katakan di situ, kita kena strive Tu Excel ya juga kita bekerja kuat yeah. kita insyaallah katanya work hard work smart kita kerja kuat atur. dan juga kita atur kita punya pekerjaan itu dan insyaAllah kita boleh dapat A bukan saja dalam bukan sahaja dalam uh, mata pelajaran reka bentuk grafik digital dalam semua mata pelajaran insyaAllah insya dan juga ya. saya rasa menarik betul apa yang kita belajar hari ini dalam topik identiti korporat dengan itu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru penyampai kita hari ini iaitu yeah. Cikgu Abdul Halim Awang dari SMK Bukit Gambir Tangkap Johor terima kasih juga Anip. terima kasih banyak-banyak Cikgu yeah, dan sama -sama. juga ke keempat-empat murid kita di atas talian ini saya rasa mereka begitu bersemangat dapat jawapan yang betul. Semuanya tepat. Mereka adalah Afifa, Radwa, Farha dan juga Suhana. Ah, ha, beri tepukan untuk diri sendiri. Ah, ha, boleh dengar tak saya tepuk ni? Ah, <laughs> ha. Dan tentunya kita ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada juru bahasa isyarat kita iaitu Cikgu Zubaida. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Zubaida kerana bersama kami hari ini dan kepada murid-murid di rumah. Saya pasti banyak yang telah anda belajar hari ini. Gunakan ilmu itu bukan sahaja hari ini, setiap hari dalam aplikasi kehidupan seharian kita. Bukan sahaja dalam peperiksaan. Tau. Banyak guna ilmu ini dalam identiti korporat ini sangat menarik. Dan nama saya Hanif Sean. InsyaAllah kita akan jumpa lagi dalam sukses SPM 2022 di saluran mana? Tentunya di detik TV KPM. Terima kasih semua.